Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Iqbal Ahmad dan ini adalah teori perpisahan sejagat. 2.4. Keamanan melalui perpisahan. Kalau ada satu ayat yang sesuai untuk menggambarkan negara bagaimanakah Amerika Syarikat yang sebenarnya, ianya adalah kata-kata Jim Garrison, watak utama film JFK 1991, yang mengatakan bahwa peperangan adalah perniagaan terbesar di Amerika Syarikat dengan keuntungan berjumlah USD 80 bilion setahun. Sebagai negara kuasa terbesar ekonomi dunia, Amerika Syarikat semestinya akan sentiasa meletakkan keuntungan sebagai keutamaan dengan membelakangkan moral. Pergolakan di negara-negara Timur Tengah dan Asia Barat, kehancuran negara seperti Irak, Syria, dan Libya, kemunculan kumpulan pengganas Islamic State of Iraq and the Levant or Syria, ISIL atau ISIS, serta penindasan Israel terhadap Palestina. Semuanya berlaku setelah campur tangan Amerika Syarikat dan sekutu-sekutunya di negara-negara terbagi. Campur tangan Amerika Syarikat dan negara Barat dalam konflik di tanah Arab kononnya untuk misi membawa keamanan melalui liberalisasi. Akhirnya hanya memburukkan lagi keadaan. Tindakan Amerika Syarikat memutuskan untuk memenangkan satu pihak demi menamatkan konflik yang menjejaskan bekalan minyaknya akhirnya melahirkan ISIL atau ISIS. Pergolakan yang berlanjutan akhirnya menyaksikan ribuan penduduk Timur Tengah meninggalkan negara masing-masing dan menjadi pelarian perang. Pelarian-pelarian yang terjepit karena tidak dibenarkan masuk ke negara-negara jiran akhirnya melimpah sehingga ke Eropa. Kebanjiran pelarian sehingga ke negara Britain menyebabkan kecaman ke atas negara-negara Islam di sekitar zon bergolak, karena kononnya enggan menerima pelarian perang, dan dalam masa yang sama mewujudkan pula gambaran betapa mulianya negara-negara Barat karena membukakan pintu menerima pelarian. Ramainya pelarian yang berpusu-pusu masuk ke Eropa akhirnya menyaksikan undian memihak untuk Britain meninggalkan kesatuan Eropa EU. Keputusan keluar daripada EU yang juga dirujuk sebagai Brexit disifatkan sebagian penganalisis politik sebagai kebangkitan semangat nasionalisme rakyat Britain bertindak balas terhadap kemasukan bangsa Arab ke Eropa. Namun, terdapat pula sebagian penganalisis ekonomi yang menyifatkannya sebagai tindak balas terhadap perjanjian Transatlantic Trade and Investment Partnership (TTIP) yang dipercayai hanya akan merugikan Britain dan menguntungkan EU. Selain itu, terdapat juga laporan yang mengaitkan keputusan undian tersebut dengan manipulasi data daripada media sosial oleh syarikat-syarikat teknologi besar seperti Facebook dan Cambridge Analytica. Fungsi sesuatu teknologi itu bukan terletak pada tujuan penciptaannya semata, tetapi lebih banyak ditentukan oleh cara penggunaannya. Dalam konteks penggunaan internet, meskipun 95% maklumat hari ini boleh diakses melalui internet, kegunaannya yang pelbagai menuntut justifikasi akan fungsi sebenar teknologi ini, dan ini akan hanya boleh ditentukan oleh jumlah pengguna yang menggunakannya dengan tujuan tertentu. Kemunculan pelbagai laman sosial seperti Facebook dan Instagram di pentas global, juga laman seperti QQ, Cyworld, dan Baidu yang mendominasi China adalah bukti bahwa aktiviti utama penggunaan internet di era globalisasi ini adalah untuk tujuan bersosial semata. Karena kuatnya pengaruh media sosial ke atas generasi muda, maka terlahirlah ramainya perwira papan kekunci yang tiada berbudi bahasa, juga kumpulan manusia narsisis yang tidak sopan santunnya, selain golongan materialistik yang menyanjung sikap suka menunjuk-nunjuk harta, kekayaan, dan kedudukan. Jelasnya, usaha Amerika Syarikat untuk mengekspor ideologi dukungannya dengan meliberalisasikan dunia telah dipermudahkan melalui kewujudan laman-laman sosial, yang fungsi utamanya adalah untuk memprogramkan pemikiran penggunanya agar menerima liberalisme sebagai gaya hidup modern, sekaligus meruntuhkan nilai-nilai moral yang selama ini menjadi pegangan dalam sebuah masyarakat. Tidak cukup dengan itu, media sosial juga telah menjadi medium penyebaran fakta sinting yang sangat efisien lagi efektif, sekaligus menjadi ancaman kepada kestabilan dan keamanan dalam sebuah negara. Penularan ideologi liberalisme adalah punca berlakunya berbagai konflik di abad ini. Liberalisme adalah nadi kepada demonstrasi jalanan yang menjadi titik tolak dan petanda awal kepada kehancuran banyaknya negara dalam tempo hanya beberapa tahun selepas melangkah ke abad ke-21. Penyebaran ideologi sinting ini melalui dasar-dasar yang diketengahkan oleh Amerika Syarikat dan sekutunya melalui pertubuhan bangsa-bangsa bersatu adalah sesuatu yang harus diberi perhatian serius. Khasnya mengambil kira kesannya ke atas negara-negara yang terbena atas semangat nasionalisme.
Realitinya, hari ini pahaman liberalisme sedang menghapuskan identiti bangsa-bangsa di seluruh dunia melalui proses Amerikanisasi dan pendemokrasian secara paksa. Keadaan ini memaksa pemerkasaan jati diri bangsa dalam diri setiap individu, dan inilah yang menjadi tuntutan semangat perjuangan nasionalisme. Kalau sewaktu Perang Dunia Kedua dahulu, Adolf Hitler terkenal dengan tindakan penghapusan bangsa Yahudi melalui pembunuhan. Di abad ini pula pembunuhan bangsa dilakukan secara proksi. Segalanya dimulai selepas era Perang Dunia Kedua, setelah Deklarasi Hak Asasi Manusia yang bertunjangkan fahaman liberalisme dimaterai dan dipersetujui sebagai undang-undang teratas dunia oleh PBB. Maka dengan itu, bermulalah perjuangan untuk menuntut kebebasan daripada segala bentuk undang-undang, yakni kekangan dalam pelbagai aspek kehidupan. Implikasinya terhadap Malaysia pada hari ini menyaksikan wai maruk perkara-perkara yang digariskan rukun negara sekalipun cuba dinafikan oleh sebahagian masyarakat Malaysia yang sudah diracuni pemikirannya. Menurut Itielde Solapul, internet adalah teknologi yang bertunjangkan kebebasan. Kenyataan ini dijustifikasikan lagi oleh Castells 2014 dengan menyatakan bahwa internet berasal daripada budaya liberalisme dan secara paradoksnya dibiayai oleh Badan Ketenteraan Amerika Syarikat untuk manfaat negara Amerika Syarikat sendiri sebelum dikomersialkan. Hasil kajian turut mendapati bahwa wujud hubung kait antara penggunaan internet dengan kegembiraan individu. Halnya kerana internet memberikan rasa selamat, memberikan kebebasan, serta memberikan pengaruh yang mana kesemuanya adalah perasaan yang dipercayai mampu memberikan kebahagiaan dan kesejahteraan. Abad ke-21 yang sememangnya sinonim dengan era globalisasi menyaksikan internet melalui penciptaan media sosial telah menyatukan manusia dari seantero pelosok dunia. Setelah disatukan di dalam dunia virtual, maka mudahlah untuk big data manusia sejagat dimanipulasi untuk mempengaruhi pemikiran mereka dalam membuat sesuatu keputusan, sehingga mampu mempengaruhi masa depan sesebuah negara dengan mempengaruhi keputusan pilihan raya. Internet menerusi media sosial menjadikan informasi kini semakin mudah diperolehi, dicurahkan kepada masyarakat tanpa mengambil kira latar belakang individu ataupun sebaik mana akalnya mampu memproses serta menggunakan ilmu yang diterima. Akibatnya, orang bijak yang mendapat ilmu akan mempunyai kesadaran tentang kehidupan dan menjadi celik. Sebaliknya, orang jahil yang mendapat ilmu akan menjadi buta. Buta seorang yang berilmu apabila ilmunya tidak manfaat di dalamnya dan hanya memudaratkan dirinya serta orang di sekelilingnya. Kenyataan ini adalah benar dengan rujukan kepada barisan penyelidik dan akademia yang menyokong penggunaan dadah untuk tujuan rekreasi, juga menyokong gerakan LGBT dan feminisme. Karena itu, ilmu yang disalurkan perlu hadir bersama garis panduan, karena tanpa garis panduan, ilmu itu tidak akan ada tujuan kegunaannya, melainkan menjadi sebahagian daripada fitnah dan penipuan yang mengelirukan. Karena banyaknya ilmu yang bersifat manipulatif bertebaran di alam cyber, maka menyaksikanlah dunia akan kewujudan konflik karena kelahiran generasi yang seperti guna-guna alu. Sesudah menumbuk dicampakkan. Pendedahan generasi mentah kepada maklumat yang terlalu berat untuk dicakna minda mereka akhirnya menjadikan ramai antara mereka mangsa pemergunaan manusia. Sejak mengecapi kemerdekaan, kerajaan Malaysia telah melaksanakan pelbagai dasar yang amnya tertumpu ke arah pembangunan masyarakat secara holistik, khasnya demi pembentukan bangsa Malaysia. Namun, menurut Castells 2014, semakin banyak bukti mutakhir ini menyokong perkaitan internet dengan kebangkitan otonomi sosial. Otonomi sosial adalah satu lagi produk ideologi kebebasan yang memberikan individu kuasa otonomi ke atas dirinya sendiri tanpa perlu mengikut telunjuk sesiapa atau hirau akan keadaan sekelilingnya. Andai benar kenyataan Castells, internet jelas adalah ancaman baharu pembentukan negara bangsa. Otonomi sosial adalah pembebasan masyarakat daripada sebarang belenggu undang-undang atau dasar sekalipun, dan ini hanya boleh berlaku di alam maya atau alam cyber. Sistem pendidikan negara telah digubal dengan salah satu matlamat utamanya untuk membentuk identiti negara bangsa. Untuk tujuan itu, penapisan maklumat yang disalurkan kepada para pelajar sekolah adalah sangat penting. Namun, melalui internet, pelajar dan masyarakat seluruhnya mendapat akses kepada lebih 95% maklumat tanpa tapisan yang mungkin menyanggahi apa yang disampaikan melalui buku-buku teks di sekolah, juga sumber-sumber kerajaan. Implikasinya menyaksikan peperangan kini banyak berlaku di media sosial, antara golongan yang cilik fakta dan sejarah, menentang kelompok yang rajin berkongsi auta tanpa usul periksa.